Saya Asri, member panggil Abu lah, sama-sama orang. Okay. Ni kereta saya, Roda Myvi, model 2008. Saya convert ke Daihatsu Boon 07 keyless. Okay, saya pakai bumper Daihatsu Boon 07. Bonnet, lampu, adjuster, HID adjuster, side mirror auto flip, signal. Okay, kalau bahagian belakang pula spoiler TRD dan bonnet dah bumper lah. Daihatsu Boon 07. Sekali dengan set skirt ASB 07. Rim saya pakai brand RE30, size 16 inci. Okay, ni bahagian dalaman kereta saya. Okay, saya convert dashboard Myvi ke Daihatsu Boon. Okay, ni model keyless 07. Okay, steering pula saya dah tukar ke Daihatsu. Dia punya RPM komplit lah, ni komplit Daihatsu sekali dengan seat sambung hitam lah. Kalau kata dalam geng-geng PASSO ni dia panggil seat sambung hitam. Okay, ni bahagian enjin kereta saya. Asal enjin K3 1.3, saya dah convert ke 1.5 3SZ. Okay. Kalau sini kita ada, saya pakai stabilizer bar tanah bay, dah hose samco, cap dan lain-lain lagi lah. Perancangan masa depan ni mungkin saya akan ubah warna kereta pula, ikut ni lah, kita tukar ikut mood lain pula kot. Okay, saya berasal daripada Sungai Petani. Okay, saya ada join group PASSO Boon Northern Region yang sekitar Utara lah. Kereta ni kalau boleh nak buat dekat Utara JDM Autopart yang berada di Sungai Petani. Kalau kita berminat nak buat kereta macam ni, boleh datang ke Utara JDM Autopart.